pengusaha beras. Masa dah habis. Dan saya juga tertarik dengan di Bacok, tentu tempat Bacok ni tempat dia. Apa Senat Langkau ya ni. Kau tu penyangak. Keluaran. Duduk. Mana water? Dia kata saya penyangak. Ai duduk. 36. Yang berhormat, saya nak buat penggulungan. Sebentar menteri. Okey, jadi maknanya penyamun menteri dengan penyawak boleh pakai ahli parlimen. Sebentar menteri, sebentar ahli-ahli yang berhormat. Yang berhormat Ulu Langat nak mencelah tu ada adabnya. Dan yang berhormat sila tarik balik ya. Speaker minta arau tarik balik juga. Speaker pun kena fair lah. Yang berhormat, kena adil lah juga. Yang berhormat, saya bagi arahan dan putuskan. Ya. Okey, saya minta maaf saya tarik balik. Tapi saya minta arau pun jangan, tarik balik sebab dia sebut penyamun.